Ini adalah standard reduction potential. Ini yang tadi, yang E0 tadi. Ini E0. Okay, yang E0, yang nombor 2 tadi. Okay, yang nombor 2. Setiap satu ni, okay, setiap satu hafsal ni, kita dah tahu dah nilai E0 dia. Dia ambil mana-mana, contoh saya nak tahu berapakah nilai standard reduction potential, ataupun saya ringkaskan SRP. Okay, macam mana saya nak tahu SRP kepada silver contohnya? So apa saintis akan buat? Dia ambil silver punya hafsal, dia ambil She punya hafsal, She, okay, kemudian dia tengok bacaan galvanic cell. They have to make sure dia berlaku dalam standard lah. Okay, ambil galvanic cell, okay, dari situlah dia boleh tahu berapakah bacaan untuk silver, sebab mereka dah buat eksperimen bahawa okay, ni adalah She, ni adalah satu She lah. Okay, jika awak letak She dengan She, voltmeter awak tak ada bacaan. Apa yang awak boleh dapat daripada SRP? Adakah awak akan dapat SRP ni? Tidak. Okay, dalam exam selalu dia akan bagi nilai SRP yang kita perlukan dalam soalan dekat bawah. Dekat bawah setiap soalan chapter 3. Okay, so apa yang kita akan dapat kat sini adalah, okay, the more positive nilai E0, nilai SRP, I'm using SRP, SRP means the E0, okay, the higher the ability to attract electron towards itself. Jika dia punya nilai E0 dia lagi positif, maksudnya dia lagi senang nak tarik elektron. Okay, the high tendency for reduction reaction, hafsal is assigned at cathode. Maksudnya siapa nilai SRP dia lebih positif, dia lagi senang nak attract elektron, that's mean kita akan letakkan dia kat bahagian cathode. Dia nilai dia lebih negatif, that's mean dia lebih have a lower ability to attract electron towards itself. Okay, sebab dia lebih favors untuk buang instead of attract the electron. Half reaction yang macam ni selalunya kita akan letak dekat N0, sebab dia lebih favor to undergoes oxidation. Okay, right, that is E0 SRP. So nak dapatkan E0 cell, okay, ada satu formula dia. E0 cell dia adalah E0 cathode tolak E0 anode. Ini cara nak kira E0 cell. Kita ambil SRP cathode tolak dengan SRP anode, dapatlah nilai E0 cell. Okay, this is the formula. Alright, so let's calculate. Okay, I'm using the same Daniel cell as before as question 2. Okay, and I given to you the value of SRP. Macam ni lah, dalam exam dia akan bagi ni. Dia bagi nilai SRP. Ni SRP untuk copper, which is on the cathode side. This is SRP for the anode side. So calculate the standard potential for this Daniel cell. Okay, so let's check your answer. Okay, alright. So as easy as that. Ambil, masuk nilai, dah tekan calculator, dapat final answer. Tak perlu buat apa-apa. Do I need to change the sign? No need. Okay, sebab tadi saya ada mention, masukkan SRP cathode, masukkan SRP anode, tak perlu nak risau. Madam, zinc kan dia oxidation, ni kan reduction. No need. If you are using this formula, you just masukkan nilai SRP, which is SRP stand for standard reduction potential. Okay, masukkan, tak perlu ubah. Tekan calculator, dapat jawapan betul. Okay, next, let's try calculate this standard cell potential based on the cell notation. Let's check your answer. So this will be your answer.